Proses pemusnahan kem sementara di Wang Kelian Perlis pada 2015 oleh pasukan gerakan PGA membawa kepada penemuan kubur di kawasan berkenaan. Susulan penemuan itu, laporan telah dibuat di Ibu Pejabat Polis Daerah Padang Besar dan menyerahkan kes berkenaan kepada polis untuk tindakan lanjut. Demikian keterangan saksi keempat, Komandan Company B Battalion 3 Pasukan Gerakan Am PGA Bidor Perak, Assistant Superintendent Jo King M. Maniam Anthony pada perbicaraan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI di Putrajaya hari ini. Menurutnya, ketika proses pemusnahan kem dilakukan, mereka hanya sempat membakar kanvas kemah sebelum menyedari kewujudan kubur di lokasi yang sama. Saksi juga memberitahu seorang daripada 38 mangsa yang ditahan pasukannya selepas operasi meninjau dan menyerbu kem tersebut pada 19 Januari 2015 memaklumkan mangsa perlu membayar lebih RM2,000 jika ingin masuk ke negara ini. Bagaimanapun, sejurus tiba mereka diminta membayar lebih kepada ejen sebagai syarat mendapat pekerjaan dan jika tidak mereka akan terus berada di kem tersebut. Prosiding berlangsung di hadapan pengerusi RCI Tun Arifin Zakaria yang juga bekas Ketua Hakim Negara serta 6 anggota Suruhanjaya yang lain.